corta, corta. Corta, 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 corta. Tal, corta, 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 Dino. No, Dino. Ay, le mora. Tal, Dino, tenan. Ay, on. Why? Mesle mo tunay dappe. Yo ara kando al bayngo. Para le bugge ande yo nakko dewe. Bugge mara uppe. Ma pala nyo mara. Batan nyuka. Walun bayngo. Palang mara ngo nyela cukong wang le murong aja matang aja. Runjen lop tunay le murong. Belen. Anjena ikam. Kurta. Kurta mala dol. Rale. Kurta mala. Kurta. Tuh, ada deng mulai. Ramul mau dulu rale. Pulang ramul mau nggak malam? Rai Wan. Nol cara nak kurun tu dun dia. Kurtu kurtu. Acu acu. Wah, belan. Belan enggak. Kurtu tak boleh malam. Kurtu tak boleh. Kurtu tak boleh. Kurtu tak boleh. Belan. Nyo kalau mau tebatan. Pulang ke warna aja terima kasih ko. Tak nak beli. Tak, ada apa ini pada kong jalan. Ini pada le. Kam es krim dah ko. Okay, kau dah es krim. Lollipop. New kau dah lewat ni. Ya. Madinya pada macam tenda. Ya, kau pening aku. Padanya. Tunggu, tunggu, tunggu lagi. Nak pun. Belum dah pun. Tak. Baik orang, elmu tukar wok na kapal yang pernah melobun deh. Mana kau turun jale? Tu awal awal lagi. Awal campang mana? Campang tu. Campang dah in deh. Awal lagi tu awal awal. Deh tong merah merah itu luang ah. Tinggal. Beke beke dah. Lewat. Dah jalan jalan jalan. Wah, dah keren. Nak ko? Iya ni. Si nak mak tak kulit lelai le? Mak lecik yo mak yaik kura. Ya kan ni biak lecik kong. Wei wei. Wei. Kurta kurta. Wei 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 kau ni kau. Kurta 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 kurta. Tal kong saya kurta kurta ni nau. Kau ni kurta ni mahir. Kau ni. Mai tanya pun ni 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 flare. Kerana tinggal di dalamnya, engulana. Nak kata dalam berkulit merah cikal, tina kulit merah lembur, pelan.